Hello semuanya, apa kabar? Hari ini saya nak buat video tentang Johnny English. Ya, Johnny English 4. Tak adalah berapa Johnny English yang dibuat, 3 ke 5 ke, 3 ke 4 ke. Tapi saya tak pasti lah. Katanya Johnny English 4 akan dibuat. Ya. Katanya Johnny English 4 akan keluar tahun 2021 hari bulan. Ya, 2021 lah. Mesti anda kira yang ini filem Mr. Bean berkenaan ejen rahsia, tapi bukan. Ini adalah filem Johnny English. Johnny English ni agak memang pemerannya memang mukanya macam Mr. Bean sebab pemerannya Mr. Bean. Ya. Mereka fikir nak buat filem ejen rahsia, ejen rahsia. Mereka fikir nak buat filem ejen rahsia komedi. Jadi sebab itu mereka buah nama Johnny English. Nama bahasa memang lawak. Macam mana nama Johnny ni diboh nama Johnny Melayu? Katanya pelakon Johnny English ni akan buat lagi lah. Tapi tak tahulah betul ke dia hidup lagi. Johnny English ni yang mengalahkan filem John Wick. Jauh lagi gempak daripada John Wick ni. Ya. Hal sehat sangat akan dapat sambutan kedua. Hal sehat sangat akan dapat bahagian keempat. Sebab saya memang nak tengok lah sambungan dia. Ada kata pelakon ni akan berlakon di filem ni. Filem Marvels. Ya. Ada kata dia akan muncul dalam filem. Apa ni? Pelakon Mr. Bean akan muncul dalam filem Black Widow. Yang muncul dalam filem John Wick lah. Macam tu orang kata Johnny English. Padahal kita tahu Johnny English tu cerita fiksi. Ada juga kata yang ni dia adaptasi daripada ni. Ada juga cakap yang ni dia adaptasi Daripada sebuah komik. Tapi filem ni dibuat Johnny English sebab dia buat komedi. Mustahil lah. Johnny English ni filmnya cuba ada 1, 2, 3. Ya, cuma 3 saja. Pelakon-pelakonnya memang saya cakap, tapi saya tak kenal sangat pelakon-pelakonnya ni. Pelakon-pelakonnya memang saya sebut lah, cuba tak ingat sangat nama. Yang saya juga terfikir, Johnny English ni difikir sekali ke dengan nama tu? Saya tanya-tanya, kalau pelakon Johnny English ni, pelakon ni Mambus, watak apa yang melekat dengan dia eh? Kalau watak ni jatuh kepada pelakon Malaysia, siapa pula yang sesuai main watak ni? Anda rasa siapa? Jangan tanya saya tidak tahu. Okey, itu saja saya sembang buat video berita tentang Johnny English. Saya sememangnya tak cukup maklumat tentang Johnny English ni. Kalau anda tahu maklumat lebih, sila saja komen. Ataupun tekan butang subscribe and share. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.